الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عداد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عداد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقه قولي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم wa atubu ilai amma ba'ad. Baiklah Alhamdulillah kita kembali pada membacakan kisahnya para Nabi di mana masih lagi kita membicarakan atau membaca tentang kisahnya Nabi Nuh AS. Jadi kita menyambung kembali apa yang ditulis di sini oleh Imam Ibn Qasir Rahim wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim disebutkan Nabi Nuh AS menyeru kaumnya menuju kepada Allah dengan berbagai macam dakwah tanpa mengenal waktu siang dan malam sama ada di kala sepi ataupun ramai sesekali dengan kabar gembira dan terkadang kala dengan ancaman namun semuanya itu tidak membawa hasil sebahagian besar daripada mereka justeru tetap sesat berlaku semena-mena menyembah patung dan berhala memusuhi nabi nuh setiap saat menghina nabi nuh dan para pengikut yang beriman padanya mengancamkan rejam dan pengusiran pada mereka menyakiti Nabi Nuh dan para pengikutnya secara berlebihan di mana sehingga mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pemuka-pemuka kaumnya berkata sesungguhnya kami memandang kamu benar-benar berada di dalam kesesatan yang nyata jadi sekarang ni pengarang Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mula untuk menceritakan berkenaan dengan bagaimana keadaan Nabi Nuh alaihi salam berdakwah kepada kaumnya. Di mana di sini disebutkan bahawa Sri Nabi Nuh alaihi salam menyeru kaumnya, mengajak kaumnya kepada Allah Subhanahu wa taala beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa mengenal waktu siang dan malam. Ada bersendirian atau ramai. Nabi Nuh alaihi salam tetap berdakwah kepada mereka dengan berbagai-bagai cara berbagai-bagai bahasa kita method eh, untuk mengajak kaumnya kembali atau beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi pengarang mengatakan di sini, namun semua yang dilakukan oleh Nabi Nuh SAW tidak membawakan apa-apa hasil. Eh, kerana apa? Kebanyakan daripada mereka, yang umatnya Nabi Nuh SAW, mereka itu semua menolak apa yang didakwakan oleh Nabi Nuh SAW. Dan pada masa yang sama juga mereka mereka mula untuk memusuhi Nabi Nuh AS. Eh, mula untuk memusuhi Nabi Nuh AS, menghina Nabi Nuh. Dan pada masa yang sama juga mengancam Nabi Nuh AS. Mengancam untuk tidak, uh, mengancam mereka Nabi Nuh dan kaumnya atau pengikutnya dengan Islam dan pengusiran kalau Nabi Nuh tetap bertekad untuk menyampaikan dakwah mengajak mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana mereka mengatakan kami mandang kamu benar-benar berada dalam kesesatan yang nyata. Jadi bukan sahaja mereka menolak, bukan sahaja mereka tidak mahu menerima ajaran yang dibawa oleh Nabi Nuh AS bahkan mereka mengatakan bahawa Nabi Nuh AS berada di dalam kesesatan yang nyata. Lalu Nabi Nuh AS menjawab sebagaimana firman Allah ta'ala dalam surah Hud Wahai kaumku, aku tidak sesat. Tetapi aku ini seorang rasul daripada Tuhan seluruh alam. Ya ini aku tidak seperti yang kamu katakan bahawa aku berada dalam kesesatan. Sebaliknya aku berada di atas petunjuk yang petunjuk rasul. Dan aku adalah seorang rasul dari Tuhan seluruh alam yang mengatakan kepada sesuatu jadilah maka jadilah dia. Aku hanya menyampaikan kepada kamu amanah Tuhanku memberi nasihat kepadamu dan aku mengetahui daripada Allah apa yang tidak kamu ketahui. Seperti itulah seorang rasul yang harus yang harus yang seorang rasul yang fasih dan jemu menyampaikan nasihat dan paling mengenal Allah Azza wa Jalla. Jadi Nabi Nuh alaihi salam mengatakan bahawa aku ini tidak sesat. Itu yang pertama Nabi Nuh mengatakan. Tetapi aku ini adalah rasul daripada Tuhan. Man rasul yang diutus oleh Tuhan sekalian alam. Jadi orang-orang kaum Nabi Nuh AS mereka tidak expect yang bahawa sebenarnya rasul itu mesti dah daripada apa namanya rasul itu boleh datang daripada golongan manusia. Jadi oleh kerana mereka ada naikkan apa pemikiran dan mereka adalah apa rasul itu mungkin daripada jenis malaikat. Jadi sebab tu mereka mengatakan bahawa Nabi Nuh AS itu berada di dalam kesesatan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala kembali apa yang dijawab oleh Nabi Nuh AS. Yang di mana bahawa saya aku ini tidak sesat. Tetapi aku ini adalah seorang rasul daripada Tuhan Kedian Alam. Ayat eh, Subhanallah. Jadi kata Nabi Nuh AS, tugas aku hanyalah menyampaikan amanah Tuhanku. Haa. Nah. Maknanya aku punya duty kepada kamu, tanggungjawab aku hanya nak menyampaikan. Eh? Menyampaikan apa yang Allah perintahkan aku untuk sampaikan. Dan aku mengetahui daripada Allah apa yang tidak kamu ketahui. Kerana Nabi Nuh AS adalah manusia pilihan. Allah mengangkat Nabi Nuh AS menjadi rasul. Obviously Nabi Nuh AS diberikan oleh Allah pengetahuan yang manusia-manusia lain -manusia tidak tahu. Tetapi ia tidak berhenti di situ sahaja. Allah mengatakan umat Nabi Nuh AS menjawab kembali kepada Nabi Nuh. Kami tidak melihat engkau melainkan hanyalah seorang manusia biasa seperti kami. Dan kami tidak melihat orang yang mengutuk engkau melainkan orang yang gina di antara kami yang lekas percaya. Kami tidak melihat kamu memiliki sesuatu kelebihan apapun atas kami. Bahkan kami menganggap kamu adalah seorang pendusta. Jadi umat-umat ataupun kaumnya Nabi Nuh AS mengatakan bahawa sebenarnya kami tidak nampak kamu ni melainkan hanyalah seorang manusia biasa. Mana you are just a normal person. So macam mana pula kau boleh admit, mengaku, eh, proclaim yourself as a prophet. Eh, mengaku diri kamu sebagai seorang seorang rasul. Jadi itulah yang menyebabkan uh, sebab pertama mereka tahu um, Nabi Nuh AS tidak mahu berikan dengan kerana mereka memandang Nabi Nuh AS ha seperti manusia biasa. Sebab yang kedua adalah kerana mereka melihat orang-orang yang mengikuti Nabi Nuh AS ha adalah orang-orang yang berstatus rendah. Orang-orang miskin, orang-orang tua, orang yang tidak ada daya upaya. Orang-orang yang seperti ini yang ikut kepada Nabi Noah AS. Ha Bahkan kalau kita melihat kepada sejarah orang Nabi dan Rasul yang lain. Yang mula-mula beriman dengan para Nabi dan Rasul itu semuanya adalah orang-orang yang peringkat rendah yang sering sama eh orang-orang miskin eh orang-orang yang mempunyai harta tu beriman eh, pada hari kebelakangan eh subhanallah tapi yang ikut pada nabi rasul yang mula pun itu sekala orang-orang yang serba kekurangan eh itu yang mereka katakan dan kami tidak lihat orang yang mengikuti engkau melainkan orang yang kina dina sebab yang kedua ini sebab yang kedua kenapa umat Nabi Nuh tidak mau beriman kepada apa yang disampaikan oleh Nabi Nuh AS. Dan sebab yang ketiga adalah dan kami tidak melihat kamu memiliki sesuatu kelebihan pun atas kami. Jadi mereka mengatakan bahawa Nabi Nuh ini tak ada nothing special. So apa yang menyebab apa yang yang, yang, yang boleh membuatkan kita nak beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi Nuh AS. Ya nombor So ni ada tiga sebab yang mereka katakan umat Nabi Nuh AS katakan kepada Nabi Nuh AS kenapa mereka tidak beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi Nuh AS. Subhanallah. Jadi betul lah. Sebenarnya alasan-alasan yang mereka uh, yang mereka sebutkan di sini hanyalah sebagai satu alasan yang dusta. Eh? Yeah. Kerana yang pentingnya adalah yang sebenarnya yang tersimpan dalam hati mereka itu adalah sifat kesombongan. Mereka tidak mahu menerima nasihat daripada Nabi Nuh AS. Tidak mahu merendahkan diri mereka kepada pengetahuan. Tidak mahu merendahkan diri mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Ini sudah sebab yang sebenarnya yang menyebabkan mereka tidak mahu beriman kepada Nabi Nuh AS. Om Allah SWT, insyaAllah kita akan tahu lagi. بشاره كان مع النبي عليه السلام ان شاء الله امين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل عنا واعمالنا وصلاتنا انك انت وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم